Attention fellow gamers! If you don't like this video in 5 seconds, you'll be cursed with bad luck for your life. 5, 4, 3, 2, 1. Hi gang, it's me Sora. Hey, it's me Kumbang. So, kita orang dah achieve target subs kita orang. Sora dah dapat 200 subs. Eh, Kumbang dah dapat 150 subs. So, kita orang nak buat giveaway. So, prize dia adalah Battle Pass Season 3. So guys, cara nak menang, kita orang akan buat custom match pada hari Jumaat 29 Mei pada pukul 9 malam. Macam biasa, last team or man standing dia akan menang. Tapi custom match kita orang lain sikit. Last team or man standing kena bawa mythic weapon Midas drum gun, Midas drum gun and drop kita orang sebagai bukti. Hehehehehe. So the rule for custom match ni adalah, okay, so rule for custom match is, first, jangan kill host Sora and Kumbang. Second, jangan drop risky reel sebab Sora and Kumbang akan drop sini. Third, jangan cari kami selagi tak last team or man standing. So better tengok live kita orang untuk tahu kami di mana. Hehehehe. Nombor 4, tutup anonymous mode supaya kita orang tahu siapa menang dia nanti. Nombor 5, sila pakai default or no skin. Hanya kami saja yang boleh pakai skin. So, nombor 6, kalau korang tak ada duels, korang boleh buat feel. Mana tahu kalau korang mengarenai people, korang boleh menang. So, nombor 7, last man standing, sila bawa mythic weapon Midas drum gun, ya. Yeah? If tak bawa mythic weapon ni, kita orang akan buat rematch. So, kalau dalam in-game, apa-apa boleh terjadi. If partner korang mati, korang, tapi kalau korang still bawa drum gun tu, partner korang akan menang sekali. So, nombor 8, custom match ni adalah normal match biasa. Tak ada tunggu third circle ke, third second circle ke. After drop, korang boleh terus bunuh. Jika ada perubahan dalam rules ni, korang boleh tengok live stream Sora or Kumbang pada hari giveaway tersebut. So guys, Kumbang harap korang tak toxic bila kita orang buat giveaway ni. Sebab giveaway ni Kumbang dan Sora ikhlas and tanda appreciate kita orang sebab korang dah sub kat kita orang. Sora pun sama, harap korang bagi kerjasama ya. So apa-apa kalau nak contact kita orang bolehlah check IG kita orang, IG Kumbang and Sora, link in the description below. So yeah. So guys, bye, see you later. Bye bye.